Astagfirullahaladzim. Ya Allah, ya Allah. Cik. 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 Cik okey ke tak ni? Oh, nasib baik ada cover. Air tak tumpah banyak. Kau tak sia-sia je saya beli air ni tau. Hello, hello, gembiranya. Eh, awak buat apa kat sini? Eh, tahu tak tadi saya panik sikit lagi nak langgar awak. Kalau langgar tadi macam mana? Siapa suruh langgar saya? Eh, siapa suruh awak lintas tengah-tengah jalan tak tahu kiri kanan? Ni nak pergi mana ni? Kita awak mana? Kereta saya dekat butik Mama. Saya nak pergi cari taksi. Bye. Tak payah. Biar saya hantar. Tak apa. Taksi ada berlambak dekat sana. Saya pergi cari sendiri. Bye. Tak payah. Biar saya hantar. Tak apa. Gelap.